السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Alhamdulillah pertama kita rafa'kan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang menghidupkan kita yang mengumpulkan kita di dalam alam maya untuk meneruskan siri menuntut ilmu sebagai pelajar ataupun sebagai seorang penuntut ilmu dan mengajar ilmu di mana Allah Rasulullah telah memberi jaminan kepada kita bahawa para malaikat dan sehingga binatang-binatang yang kecil pun mendoakan untuk penuntut-penuntut dan pengajar ilmu yang mana ianya membawa kita kepada kebaikan yang terlalu banyak. Inilah kelebihan menuntut ilmu sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan kepada kita melalui hadis-hadis yang sahih, man salaka tariqan yaltamasu fihi 'ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang berusaha untuk menuntut ilmu, maka Allah akan permudahkan baginya jalan ke ke syurga dan mudah-mudahan Allah pemudahkan kita semua jalan ke syurga amin ya rabbal alamin baik tuan-tuan dan puan-puan kita masih lagi dalam perkara ataupun membincangkan satu persoalan yang besar yakni persoalan alam akhirat yang ianya merupakan satu perkara yang menarik ya persoalan alam akhirat merupakan satu perkara yang menarik apa yang menarik itu bahawa ada khabar gembira kepada kita kemuncak nikmat yang terbaik yang Allah nak berikan kepada kita ialah melihat wajah Allah di sana. Ini adalah kemuncak nikmat yang tidak ada tolok bandingnya yang perlu kita kita fahami bahawa nikmat ini adalah satu nikmat yang besar yang tidak ada nikmat selepas itu kenikmatan yang besar melihat wajah Allah dan kita masih lagi dalam bab yang keempat tajuk yang keempat muka surat 211 yang ini kita dah baca sebahagian daripadanya melihat zat Allah merupakan nikmat yang paling utama mudah-mudahan Allah berikan kita kenikmatan ini ya, tidak tinggal walaupun seorang termasuk zuriat kita mak ayah kita dan sudah tentu bermula daripada kita yang mengusahakan dan mendoakannya jadi insyaAllah mudah-mudahan Allah berikan segala apa yang dijanjikan kepada kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baik. Kita sambung balik pelajaran kita dalam bab ini. Muka surat 212 di mana kita berhenti. Okay, kita bacalah hadis yang lepas. Ya. Dengan terjemahan dia. Ketika penduduk syurga masuk syurga, maka malaikat memanggil, Wahai penduduk penduduk syurga, Sesungguhnya ada janji Allah akan tunaikan kepada kalian. Lalu mereka bertanya, "Apakah itu? Bukankah Allah sedah sudah memulih memutihkan wajah kita?" Okey. Jadi kita dah terangkan dalam pelajaran yang lepas apa dia berkaitan dengan uh, ahli syurga dipanggil, ahli neraka dipanggil, ya, dan akhirnya kematian itu di Semleh dimatikan berarti tidak ada kematian selepas itu bagi penduduk syurga dan juga penduduk neraka kemudian bagi penduduk syurga Allah berikan ya subhanallah satu nikmat yang besar di di kalangan ahli syurga mengikut amalan mereka di dunia nikmat tetapi kehidupan mereka penuh dengan nikmat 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 sehingga tidak ada cemburu di kalangan mereka ya, tidak ada cemburu langsung bahkan sifat cemburu itu dicabut ya, sifat cemburu dengki marah semuanya dicabut dalam hati hati manusia ya bak kata kita program dalam internet ataupun handphone kita boleh di uninstallkan dia kita kita keluarkan dia kita deletekan dia berarti Allah mendilit dan menghilangkan perasaan-perasaan yang begitu perasaan cemburu marah kalau ada cemburu tuan-tuan dan puan macam kita hidup di dunia lah tak aman ya kalau cemburu siap bidadari, bidadari itu kena kejar saja kacau suami aku kata kan tapi hak aku lihat di sana tidak ada benda tu bahkan isteri-isteri yang solehah ini dia menjadi bidadari yang cukup cantik seperti bidadari yang lebih cantik kerana kedudukan hadis hadis mengisyaratkan kelebihan wanita-wanita yang beriman wanita solehah yang disebutkan dalam hadis ya wanita ketua wanita ataupun orang yang tertinggi wanita-wanita tertinggi di kalangan ahli syurga yang disebutkan seperti Asia, isteri Firaun, Maryam dan juga uh, Khadijah. Jadi mereka ini adalah orang-orang yang cukup hebat di di akhirat kelak dan kedudukan mereka cukup cantik. Dan begitu juga bagi wanita-wanita salehah ya mudah-mudahan puan-puan termasuk dalam golongan wanita salehah yang terus menjadi anggun ya cantik dia masya-Allah kecantikkan yang menewaskan bidadari ya bidadari-bidadari syurga tertewas dengan kecantikan puan-puan yang mana dengan syarat menjadi ahli syurga dengan syarat menjadi isteri solehah ya jadi dia akan menggantikan kehebatan yang dimiliki oleh bidadari dimiliki oleh wanita-wanita solehah masya-Allah mudah-mudahan Allah perkenankan. ya amin ya rabbal al alamin dan begitu juga lelaki ya dia menjadi bidaah bi orang kata kalau dah bidaah dari mesti ada bidadara okey okeylah ala kullihal para mugari para mugara bidadari bidadara cikgu cikgu ah okey ala kullihal bidaah bi bidadara pula lelaki-lelaki memang sudah memiliki sifat yang anggun tidak dinafikan semua ahli syurga cantik semua ahli syurga dikatakan muda belaka ya mereka tidak akan tua abadan abada mereka dah mati, mati dia sudah tidak ada dan tua pun tidak tidak ada bagaimana bagi saya saya beriman dengan apa yang terdapat di dalam hadis-hadis yang sahih ya tidak ada syak dan ragu ya kita beriman dengan kedudukan hadis-hadis yang tersebut seperti mana permulaan kejadian Adam alaihissalam. begitu juga kita akan dijadikan dan diubahkan bentuk yang cantik seperti mana yang ditetapkan oleh Allah ilmunya di sisi Allah Subhanahu wa taala baik jadi kedudukan bidadari dari ahli syurga setelah mereka merasakan nikmat yang sungguh nikmat sampai tak ada apa-apa lagi nak difikirkan tidak ada kerisauan tidak ada ketakutan tidak ada berbagai-bagai tidak ada melainkan nikmat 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 start pagi sampai petang sampai bila-bila nikmat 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 kalau kita hidup di di dunia ni pagi nikmat kejap orang nikmat hilang dah tak nikmat Okey, pagi masya Allah minumnya sedap, makannya sedap, manis-manis, petangnya kencing manis. Okey, makan kambing kata orang, makan tu makan ni sedap, hmm, alahai, tiba-tiba sampai petang darah tinggi. Jadi, kenikmatan kita ni terbatas. Ya, terbatas, terutamanya waktu kita muda ni masya Allah. Kalau tak percaya, tengoklah saiz badan kita. Yang mana bila kita dapat makanan tu, kita lupa. Ya, itu kenikmatan. Tetapi, ya bila dah sampai hari tua kita nampak badan kita masya-Allah tabarakallah dan satu lagi yang agak menarik kerana saya bila melihat mak saya yang subhanallah dah umurnya sampai kepada 60 lebih 70 ya nak masuk 70 nikmat makan tu sudah ditarik sikit demi sikit ya sama ada terpaksa ataupun sama ada wallahu alam mengawalkan diri mengawal diri macam kita lah Ya, kencing manis tak boleh nak makan manis-manis. Ya, ataupun darah tinggi tak boleh makan yang banyak berkaitan dengan perkara-perkara yang berkaitan darah tinggi. Okey, jadi itu satu bab. Dan kedua, apabila Allah tarik nikmat makan dia, dia tak tahu. Ya, dia tak tahu apa dia nak makan untuk sedapkan selera dia. Kadang-kadang saya cuba masakkan apa yang kita rasakan dia selera. Ya, dulu Alhamdulillah, tapi sekarang dah payah. Ya, dia tak selera, dia makan sikit. Dia tengok kita bawa apa di kedai tu, dia nak cuba sikit-sikit. Ya? Dan saya teringat nenek saya dulu, apabila dah sampai kemuncak tua dia tu, sampai dah tak boleh nak berjalan, apabila dia nak makan, dia hanya nak makan nasi, ya nasi yang lembut dengan buah mangga yang masak manis. Itu je. Ya, sampai akhir hayat dia. Dengan kata lain, Nekmat tu terhenti mengikut keadaan sehingga hari tua dan kadang-kadang sebelum hari muda pun nekmat itu terhenti dan menyebabkan kita kita mati. Nauzubillah min zalik. Tetapi nekmat di syurga tidak ada batasnya. Ya, nekmat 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 nekmat. Ya, apa je detikkan daripada hati kita. Kita nak Allah sediakan dalam sekelip mata yang dikatakan teknologinya di sana begitu canggih dan begitu hebat dan begitu tinggi. Baik. Dalam keadaan yang begitu Maka satu nikmat yang Allah simpankan. Pertama, hadis ini membicarakan tentang ah, Wahai penduduk syurga, sesungguhnya ada janji untuk kalian yang akan dilaksanakan. Mereka terkejut. Apa janji itu? Sedangkan Allah disebutkan dalam hadis, mereka bertanya apakah itu? Bukankah Allah telah memutihkan wajah kami. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah satu titik noktah yang amat penting kita ketahui. Bukankah Allah telah memutihkan wajah kita mengisyaratkan pemutihan wajah pada peringkat awal kita di mahsyar adalah satu perkara yang amat penting. Ya, melalui amalan-amalan soleh kita, pemutihan wajah amat penting apabila ianya akan membezakan antara iman dengan kufur orang yang beriman putih wajahnya, orang yang kufur hitam wajahnya. Jadi pada ayat ini mengisyaratkan. Okey, ambil kat mana ayat tu Ustaz? Okey, buka surah Ali Imran. Buka surah Ali Imran. Okey, surah yang ke ketiga. Surah yang ketiga. Ayat yang ke-106, muka surat 63, juzuk ke-4. Surah ke-3, juzuk ke-4, muka surat 63, ayat 106. Okay. Itu dia, dalil yang mengisyaratkan bahawa wajah-wajah orang yang beriman akan diputihkan. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati oleh Allah. ya. Yeah. Wajah-wajah yang diputihkan ini bergantung pada iman kita bersih atau pun tidak. Saya tekankan bahawa iman yang mengikut seperti mana al-Quran dan as-Sunnah. Ya, iman yang mengikut al-Quran dan as-Sunnah seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bawa, maka itu sahaja yang akan menentukan keputihan yang dikehendaki oleh Allah. Ya, keputihan yang ber, berpotensi untuk berhadapan dengan perjalanan mahsyar begitu mudah. Baik. ينكسرات نعم الله بُفِرْمَانَ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون Pada hari yang di waktu itu ada muka putih berseri dan ada pula muka yang hitam muram. Adapun orang yang hitam muram mukanya kepada mereka dikatakan, Kenapa kamu kafir sesudah kamu beriman? Kerana itu rasakanlah azab disebab kekafiranmu. Baik. Dalam ayat ini Allah menceritakan bagaimana seorang itu diputihkan mata-mata eh, mata dia. Diputihkan mukanya dan dihitamkan mukanya. Baik. Jadi orang yang diputihkan mukanya itulah orang yang beriman yang mana ianya mendapat nikmat yang besar. Adapun orang yang dihitamkan mukanya berarti mereka itu ter, ter, termasuk dalam golongan orang yang kufur, orang yang kafir. Lalu Allah katakan lagi. Allah katakan lagi wa الَّذِينَ بِيَضَّتْ baydhat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun Adapun orang yang putih berseri mukanya maka mereka berada dalam rahmat Allah yakni syurga mereka kekal di dalamnya untuk selama-lamanya okey jadi ayat ini mengisyaratkan kita akan berlaku dua muka ataupun dua keadaan di di akhirat permulaan kita berada di di padang mahsyar orang yang diputihkan mukanya orang yang dihitamkan mukanya bagaimana pertama kita beriman yang kedua di sana teknologi yang Allah miliki cukup canggih ya beratus kali kecanggihannya berbandingkan di bumi ya macam mana scan tu dia scan suhu orang ataupun kalau nak masuk airport dia tengok suhu orang tu demam ke apa di sana lagi canggih Allah putihkan wajah-wajah yang ada iman seolah-olah chips orang tu adalah iman bila iman tu di, dinyalakan semua muka-muka orang yang beriman itu diputihkan bagaimana wallahu alam bagi kita kita beriman okey diputihkan dengan putih yang cantik cuma ada beberapa putih yang dikategorikan putih itu ceria, putih hanya sekadar putih diselubungi dengan dosa-dosa yang masih lagi dikatakan tetapi bukan dosa syirik, bukan dosa kekafiran dia, dosa-dosa maksiat yang dilakukan tetapi masih lagi putih mukanya tetapi dalam keadaan buram. Jadi tuan-tuan dan perempuan perkara-perkara yang begini kita kena tahu. Kerana apa? Kita ada lagi peluang yang Allah bagikan kerana nyawa kita masih ada, kehidupan kita masih lagi walaupun di dihimpit dengan coronavirus, namun ianya sebagai ujian yang kita redha dengan ketetapan Allah maka dah dapat pahala. Dan sekarang kita nak bersiap sedia untuk bertemu dengan Allah di mahsyar sana, di akhirat sana, maka kita nakkan wajah kita putih. Usul dia syarat dia beriman seperti mana yang Allah arahkan ataupun Rasul arahkan. Beriman ketauhidan kita mesti seperti mana Allah arahkan, Rasul arahkan. Ya, Dia tidak boleh nak ikut tauhid aku. Aku punya hal lah sifat 20 ke, sifat 13 ke, sifat 100 ke. Aku nak buat fahaman syiah ke, mu'tazilah ma, ataupun uh, murjiah ke tak. Dia tak boleh begitu. Karena Allah dah katakan dalam surah Al-Baqarah, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad Jika mereka itu beriman seperti mana kamu wahai Muhammad beriman, maka mereka mendapat petunjuk. Dengan arti kata lain, kita kena beriman seperti mana Rasulullah beriman. Para sahabat beriman, tabi'in beriman, tabi' tabi'in beriman. Ya, hatta Imam Syafi'i sendiri beriman seperti mana para sahabat beriman, maka kita ikutlah cara Allah para sahabat dan Rasulullah beriman akan selamat. Yang kedua untuk memastikan keceriaan muka kita. Hari ni kita alhamdulillah muka ceria putih, muka dia masya-Allah tapi tak ceria. Ya, tak ceria. Putih muka tapi tak ceria. Putih uban macam saya ni ceria juga. Okey alhamdulillah. Tetapi putih muka tak ceria satu benda keistimewaan itu akan hilang. Okey, kita nak putih muka yang ceria. Tuan-tuan pun, puan-puan pun nak juga. Ya, kenapa kita nak ahli syurga. Karena itu sifat ahli syurga, pemulaan putih muka dan ceria itu dah itu sifat ahli syurga. Confirm. Karena Allah katakan begitu. Walaupun di bumi ini dia hitam, tapi Allah putihkan keceriaannya. Dia akan kembali kepada kecantikan Adam. Okay. Ada pun orang yang kafir, orang yang kufur, orang yang berdosa. Ya, dalam berdosa yang dikatakan di sini kekafiran. Maka muka dia hitam. Walaupun pada hari ini dia ni putih, tetapi sampai di sana hitam ahli neraka hitam. Okey. Tapi di sana, bukan di dunia. Baik. Jadi Allah ceritakan bagaimanakah kita nak memutihkan. Tuan-tuan dan perempuan, Allah tak tinggalkan kita. Oh, di sana putih. Macam mana kita nak putih? Ha, tak ada. Ha, macam mana? Nak ambil cat ke apa ke tak? Allah tidak bagikan kita tertanya-tanya terkapal-kapal ke mana aku nak ikut nak tak. Allah terangkan dalam Al-Quran juga. ya Di dalam surah Surah Al-Insan. Cuba buka Surah Al-Insan atau dalam Surah Ad-Dahar ayat yang uh, apa ni pernah digunakan uh, tajoda Surah Ad-Dahar. Surah Al-Insan. Surah Al-Insan juzuk yang ke-29 surah yang ke-76. Okey. <coughs> Jumpa muka surat 578. Ah, Okey, jumpa ayat yang kelima kita mulakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم ولقاهم نضرة وسرورا wajazahum bima sabaru jannata wahriira baik Allah mengatakan sesungguhnya orang-orang yang berbuat kebajikan meminum air dari gelas berisi air ge minuman dari gelas berisi minuman yang campurannya adalah air kafur yaitu mata air dalam syurga yang daripadanya hamba-hamba Allah minum yang mereka dapat mengalirkan dengan sebaik-baiknya yakni air yang cantik air yang istimewa yang diberikan kepada orang-orang yang beriman dengan yang disebutkan aliran yang mudah maksudnya nak je ada nak je ada ya tak menjadi masalah kemudian Allah katakan pada siapakah yang meminum air air tersebut yaitu mereka yang menunaikan nazar dan takut akan suatu suatu hari yang azabnya merata di mana-mana. Pertama di antara sifatnya ialah orang yang menunaikan nazar dan yang kedua beriman dengan adanya hari akhirat. yang <tuh> ini menunaikan nazar bukan nazar yang kita pernah bicarakan nazar kedekut. Ya, kalau aku, anak aku pas periksa aku akan buat kenduri misalnya itu nazar kedekut namanya bahkan setengah ulama mengharamkan setengah ulama memakruhkan kerana apa kalau Allah tak pahkan anak aku aku takkan buat kenduri aku takkan bagi orang makan amboi berkira dengan Allah kita tidak diarahkan untuk berkira dengan Allah nazar macam itu nazar kedekut ya kalau Allah lulus tak lulus aku aku tak nak buat kalau Allah lulus aku aku buat itu nazar kedekut tetapi nazar yang dituntut oleh syarak <coughs> ialah nazar yang kita buat tanpa sebab. Aa, ayat ini berkaitan nazar yang dibuat tanpa sebab. Misalnya aku nak bernazar lah minggu depan nak bagi anak-anak yatim makan misalnya. Okay? Kita janganlah buat berat. Misalnya kita nak bernazar, oh aku nak bernazar macam kenduri kendara. 100, dua 300 tiga orang makan. Tak cukup nazar yang ringkas. Okay? Nak bagi anak yatim makan lapas yang umum walaupun seorang. Berarti kita telah melunaikan nazar kita ya paling kurang kita memiliki satu sifat yang disebutkan dalam ayat ini buat walaupun sekali itu yang saya katakan buat bila kita bertemu dengan ayat yang kita faham arahannya buat walaupun sekali supaya mudah-mudahan bila kita buat kita termasuk dalam orang yang telah memasukkan nama dia yang menunaikan sifat tersebut okey kalau banyak kali alhamdulillah baik jadi nazar yang disebutkan nazar yang tidak bersebab Okay. Bukan nazar yang diharamkan atau nazar yang dimakruhkan tetapi nazar yang tanpa sebab. Jadi di sini nazar itu diambil kira. Ya. Yang kedua takut pada hari akhirat. Yang ini hari yang di mana Allah katakan hari yang azabnya merata-rata di mana-mana. Ya. Pada masyar adalah satu hari yang menggerunkan. Hari yang menakutkan azab di mana-mana. Ya. Macam mana kita berhadapan di Malaysia ni sekarang ni ataupun di dunia ni coronavirus yang dikatakan di mana-mana sampai jadi tonggak langgang orang semua ya takut sangat-sangat ya bukan takut apa takut mati ya takut kena lepas tu kesudahannya mati ya baik mereka yang takut tu di mana-mana kita nak berjalan pun berhati-hati sampai pihak kerajaan menetapkan SOP yang ditetapkan kita kena akut ya sampai berjalan kena pakai pelitup muka lepastu basuh tangan penjarakan paling kurang 1 meter begitu berlaku kan takut di mahsyar nanti begitu juga bila kita berada jejak kaki di mahsyar bermula ketakutan sebelum jejak itu pun dah bermula ketakutan yang disebutkan dalam surah yasin mereka mengatakan ya uh, uh, dalam al-Quran apa, uh, apa Allah kata uh, uh, kita tengoklah surah yasin ya bila dibangunkan maka mereka menjadi takut lalu dikatakan siapa yang yang mengejutkan kami dari dari tidur. Okey. Okey, dalam ayat yang ke-52 surah Yasin surah yang ke-36 juzuk ke-23. Ya, Allah mengatakan wa ayat 51. Ayat 51. Auz billahi rajim. Okey, jumpa. Kita bagi ruang sikit masa. Ayat Surah ke-36, juzuk 23, muka surat 443, ayat yang ke-51. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. <Sessizuk> Wa nufiqafis suri fa'idahum minal ajadati ila rabbihim yansilun. Qalu ya waylana man ba'asana min marqadina. Hadza ma wa'ada ar-rahman hadza ma wa'ada ar-rahman mursalun Dan ditiupkanlah sangkakala kedua maka tiba-tiba mereka keluar dengan segera dari kuburnya menuju kepada Tuhan mereka mereka berkata aduhai celakalah kami Siapakah yang membangkitkan kami dari tempat kami? Inilah yang dijanjikan Tuhan yang maha pemurah dan benarlah Rasul-Rasulnya. Nampak tak? Bila dibangunkan, perasaan kecelakaan tu timbul dalam hati masing-masing. Ya, aduh ruginya aku, kenapa begini, kenapa begini. Jadi di sini mengisyaratkan kita bahawa di masyar adalah satu tempat yang menggerunkan. Ya, kita akan di, dihukum oleh Allah mengikut amalan-amalan kita bermula di mahsyar. Kemudian ayat yang kita bacakan ten tadi tentang golongan-golongan yang mendapat kebaikan ini yang minum air yang terbaik ini. Yang kedua, orang yang takut pada hari yang azab yang merata-rata. Kemudian yang ketiga, wayutaimun tu'am alah bi miskinan wa yatiman wa asira dan mereka memberi makanan yang disukainya kepada orang miskin anak yatim dan orang-orang yang ditawan okey dalam ayat ni di antara perkara yang amat penting kita ketahui ialah memberi makan yang disukai ingat tu ya lafaz ni amat penting memberi makan yang disukai ha, bukan memberi makan yang dah nak expired tea. ya dah nak habis tempoh ataupun memberi makan Kenapa makanan tak habis dijual? Bukan itu, ya. Yang dimaksudkan memberi makan ini ialah memberi makan yang disukai, tetapi yang disukai mengikut uruf ataupun suasana. Ya, kita suka pizza orang kampung bagi pizza, ya. Apa ni? <guluh> Jadi lain. Yani kita kena bagi bersesuaian. Ini bagi orang tu makan makan makanan yang kita suka sedangkan orang tak suka tak jadi juga ya maksudnya tak sesuai kawan ni tak suka dia ialah misalan dia keturunan Arab tak reti nak makan belacan ataupun tak reti nak makan tempoyak kita pergi bagi dia makan tempoyak kan tak pening dia ya boleh sihat terus terus masuk ICU sesak nafas jadi bersesuaian dengan keadaan makan orang di di kawasan itu. Itu amat penting. Okey. Jadi bersesuaian maksudnya tuan-tuan dan puan-puan bila saya kata ni sekali pun cukuplah. Buatlah walaupun sekali untuk mendaftarkan diri seolah-olah kita telah menunaikan tuntutan Allah ini. Apa dia? Memberi makan aa, memberi makan ke dan mem, me, mereka memberi makanan yang disu, disukai kepada orang miskin satu. Kedua, anak yatim. Dan ketiga, orang tawanan. Mungkin orang tawanan tak ada. Tetapi dua lagi ni ada. Yang boleh memberi ruang untuk kita berserkah. Ingat, jangan sampai satu hari bila kita nak serkah, serkah tak diterima. Bila dia tu, bila kita dah nazak, waktu tu, macam mana kita nak katakan harta tu nak serkah pun dah tak boleh. Kita kata, aku berserkah tapi tak diterima. Yang kedua pada hari kiamat, ya pada hari menjelang kiamat apabila orang nak bersedekah tak ada siapa yang nak terima sedekah. Masa ni masih ada lagi ruang. Ramai lagi orang-orang miskin semenjak PKP B ini lagi banyak orang-orang yang diuji dengan kekurangan harta. Ya, kekuranganlah segala-galanya, bantulah. Yang mana boleh bantu, kita bantu. Ya, terutamanya fokus kepada orang yang agak agak susah, yang beriman, yang kuat melakukan amal soleh dari kalangan keluarga kita, saudara mara kita, dia ya, diutamakan dahulu. Jadi kita berikan bantuan. Okey, baik. Beri makan yang kita sukai kepada orang yang miskin, anak yatim dan orang dalam tawanan. Ada syarat yang kedua. Ada syarat. Syarat pertama bagi makan yang kita sukai. Dan kedua, apa dia? Kepada orang miskin ataupun anak yatim. Dan ketiga, إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا Sesungguhnya kami memberi makanan kepadamu hanyalah untuk mengharap keredaan Allah. Kami tidak menghendaki balasan dari kamu dan tidak pula ucapan terima kasih. Subhanallah, tuan-tuan dan perempuan ini di antara perkara yang berat, suskar untuk kita lakukan melainkan jiwa-jiwa yang bersih. Itu pasal kadang-kadang orang yang bagi donation melalui uh, transfer misalnya kan kepada tempat yang dipastikan. Alhamdulillah, ya mungkin di saat itu riak tidak ada dan dia tidak memerlukan ucapan terima kasih. Kadang-kadang nak resit tu okeylah, tak menjadi masalah. Ya. Tetapi kadang-kadang orang yang tak nak tu dah dia mengharapkan hanya dia dengan Allah saja menarik tetapi ingat akan ada satu perkara lagi ujub itu akan datang oh aku boleh buat tanpa orang ketahui hanya aku dengan Allah ada datang ujub pula Alakulihal kulihal kita jagalah tetapi dalam ayat ini mengatakan sesungguhnya kami memberi makanan kepadamu hanya mengharap keredaan Allah kami tak mengharapkan uh, tak menghendaki balasan dari kamu macam kita bulan Ramadan zaman-zaman dahulu ya bila kita bagi cucuk kodok cucuk kodok kata orang ya kodok orang dengan harapan dia balaslah aku cucuk badak ya badak tu besarlah sikit kodok tu kecil okey macam tu pun tak perlu tak boleh bagi tu dah kalau bagi balik pinggan tu kosong pun tak apa ya ala kulli perkara ini amat penting kerana apa kadang-kadang orang yang menginfak terutamanya di seperti di sekolah-sekolah ya tahfiz di apa mereka nakkan juga juzuk-juzuk yang tertentu ha, di situ ada masalah bagi infak kerana Allah selesai ya bagi infak kerana Allah selesai dah ya tak mengharapkan apa-apa balasan ya dan tidak mengharapkan apa Allah katakan tidak mengharapkan syukur terima kasih terima kasih encik kadang-kadang kita kita bagi makan budak tu lari aib mak bapa dia tak ajar ke sampai macam tu kita kata jangan ya tetapi boleh kita bercakap sebagai didikan kepada dia. Cakap terima kasih, terima kasih. Ah, okay. Kena ajar bagi kanak-kanak, kena ajar. Dan mungkin juga kalau orang tua yang jenis macam itu pun, kena ajar. Tetapi dalam hati kita, kita tak mengharapkan ucapan itu sendiri. Okay, terima kasih kepada ah, kita nak sangat ucapan yang begitu. Ah, disebutkan dalam majlis-majlis. Diberikan replika cek yang sebesar rumah untuk ditunjukkan. Ya, itu masing-masing punya niat kita tak masuk campur kerana kadang-kadang nak melarikan daripada ikam tek ala hal itu urusan dia dengan Allah. Tapi nak menceritakan ikhlas tanpa mengucap terima kasih dan tak nak balasan apa-apa. Okey boleh. Susah tu. Okey. Kemudian Allah ceritakan apa? Ditambahkan Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira sesungguhnya kami takut akan azab Tuhan kami pada suatu hari yang mana pada hari itu orang bermuka masam penuh kesulitan. Ah ini dia, ya dah ceria putih dah muka, tetapi ada yang masih lagi dalam keadaan masam ataupun dalam keadaan yang stres. Maka di situ ini di antara ubat stres di akhirat kelak. Ya subhanallah Allah berikan ubat yang mana akan menceriakan kita pertama tadi apa dia dengan kita menunaikan nazar beriman dengan takutnya kewujudan hari akhirat lepas tu bagi makan dengan yang disukai kepada anak yatim atau fakir miskin ya ya dengan tawanan perang kemudian memberi makan tanpa minta balasan dan tanpa minta ucapan terima kasih tetapi kerana mengharapkan keredaan Allah Kenapa? apa? Kerana takut pada hari orang bermuka masam. Orang bermuka yang penuh dengan stres. Maka Allah katakan. Ini Allah yang kata. Saya beriman dengan Al-Quran. Saya beriman dengan Al-Quran. Bahkan waktu kita baca ni kita mempunyai keyakinan. Ya, keyakinan yang kuat tentang janji Allah ini. Apa Allah katakan? فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ وَلَقَاهُمْ wa وَسُرُورًا maka Tuhan memelihara mereka dari kesusahan hari itu dan memberikan kepada mereka kejernihan wajah dan kegembiraan hati terus ceria mereka terus ceria mereka tidak ada bermuka masam selepas selepas itu tuan-tuan dan puan-puan mahasuci Allah dalam bab-bab yang begini amat besar kenikmatan yang Allah beri kepada kita di akhirat ya apabila Allah ceriakan muka kita jadi hadis ni mengisyaratkan kepada kita. Ya. Mereka bertanya apakah itu bahkan Allah sudah memutihkan wajah kita. Memutihkan satu bab dan ditambahkan menceriakan wajah-wajah orang yang tertentu. Lalu memberatkan timbangan amalan baik kami. Ya ini timbangan amalan baik kami diberatkan. Tuan-tuan dan perempuan jangan sangka amalan kita ni dah berat. Belum tentu kadang-kadang kita takuti amalan yang kita sangka diterima oleh Allah tak terima itu dah satu bab lagi ya dan yang paling menakutkan apabila kita menjangka amalan yang datang itu dengan amalan yang banyak sebanyak-banyaknya tiba-tiba sampai di akhirat menjadi debu yang berterbangan ya itu yang saya tuliskan buku 13 11 perkara yang membatalkan amalan-amalan soleh yang mana ianya kena ambil kira kerana kita menyangka amalan-amalan kita diterima oleh Allah. Sembahyang kita, qiyam kita, solat kita, tahajud kita, apa semua. ya Tiba-tiba menjadi debu berterbangan. Na'udzubillah min Okay. Jadi di sinilah. Dan di sini juga Allah hadis ini mengatakan yang telah memberatkan timbangan amalan kami. ya Dalam hadis, satu hadis yang disebutkan hadis bitaqah. Hadis ini. Oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan, kenapa kami ataupun kita daripada yayasan ta'lim menekankan masalah akidah, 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 akidah. Jangan bermain-main dalam masalah akidah ini. Inilah puncanya. Kerana masalah akidah yang betul, ketauhidan yang betul terhadap Allah, dia akan memberatkan timbangan kita secara total. Ya. Dalam hadis bitaqah, hadis qad yang disebutkan bahawa seorang lelaki dibukakan, dibentangkan amalan dia tu sebanyak 99 kitab amalan. Banyak dengan arti kata lain, umur dia melebihi 100 tahun disebabkan tolak usia dia yang belum balik. 99 kitab amalan dia. Subhanallah. Dan didapati semuanya dosa, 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 dosa. Tak ada kebaikan. Kemudian ditanyakan kepadanya adakah malaikat mencatat salah ataupun kitab itu tak betul. di di Tersilap tulis. Lalu dia mengatakan tidak, Ya Allah. Semuanya betul. Adakah kamu merasakan kamu akan selamat? Dia tak tahu bahawa dia kata dia tak akan selamat. Itu je yang dia kata. Lalu dia angkatkan dosa tu dia letak pada timbangan berat. Lalu malaikat mengatakan, ya, masih ada lagi ruang untuk kamu. Apa dia? Tak ada amalan soleh yang baik aku lakukan. Tiba-tiba Allah kata, ada. Masih ada lagi. Apa dia? lalu dikeluarkan kalimah la ilaha illallah yang diucapkan dinutupkan diiktikadkan dipegangkan dalam keyakinan dalam hati dia maksudnya ulama mengatakan dalam jiwa dia tu tidak ada unsur-unsur syirik cuma unsur kejahilan dosa-dosa yang dilakukan banyak kepada perbuatan-perbuatan mungkar tu ya tidak ada kaitan dalam masalah unsur syirik jadi bila tidak ada masalah unsur syirik dengan arti kata lain tauhid dibersih maka diangkat kalimah la ilaha illallah diletakkan pada timbangan lalu berat timbangan kalimah la ilaha illallah dan menjadi ringan dosa-dosa. Oleh kerana itu masalah akidah adalah masalah asas bagi kita untuk membetulkan siri akidah kita ataupun siri pemilik yang bakal masuk syurga. Okey baik. Jadi bukankah Allah sudah memutihkan wajah kita memberatkan timbal, timbangan amalan kita dan menyelamatkan kita dari api neraka. Yang ini menyelamatkan dari titian sirat yang bakal menjatuhkan dalam neraka. Ya subhanallah ada di kalangan ini syafaat-syafaat yang Allah berikan kepada para nabi yang mempunyai yakni terutamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang melepaskan ramai orang dan amalan-amalan soleh kita memainkan peranan. Tuan-tuan dan perempuan, amalan-amalan soleh kita ini peranannya di akhirat. Bukan di dunia semata-mata. Tetapi di akhirat sana. Yang akan melepaskan titian sirat dengan mudah. Ya Allah pemudahkan semua bagi kita. Titian sirat. ya Agar kita dimasukkan syurga dengan selamat. Baik. Kemudian. Nabi bersabda maka dibukalah ini adalah hadis yang diriwayatkan muslim kalau hadis yang diriwayatkan yang lain lebih panjang lalu maka dibuka kalah hijab mereka sehingga mereka melihat Allah Allah tidak memberikan sesuatu yang lebih dicintai melebihi nikmat melihat Allah lalu itulah nikmat yang terbesar apabila dibuka hijab kita menyaksikan melihat Allah tuan-tuan dan puan di kalangan golongan-golongan sesat ini Akidah-akidah ha, sesat tidak mempercayai kewujudan wajah Allah, kerana mereka menafikan sifat-sifat Allah. Bila mereka menafikan Allah mempunyai izat yang layak baginya, akhirnya dia menafikan sifat yang besar seperti wajah. Sedangkan Allah menyebutkan dalam tuturan Al-Quran berkali-kali melihat wajah Allah, melihat wajah Allah. Wajah Allah itu tidak boleh disamakan dengan wajah makhluk. Al-Muhim bila Allah katakan wajah, wajah sifat yang layak baginya maka kita beriman dengan kewujudan wajah ini. Okey, jadi itulah kemuncak nikmat, kemuncak nikmat yang terlalu tinggi yang dimiliki ahli syurga. Ya, kalaulah kita bagi perumpamaan melihat wajah kecantikan kan. Apabila Nabi Yusuf itu ditonjolkan di depan Mak Datin Mak Datin pada zaman dia tu, kawan-kawan Zulekha tu, ya. Bila mereka melihat, mereka tak sedar apa yang mereka lakukan sehingga terpotong tangan-tangan. Yang ini terluka tangan-tangan mereka. Tak rasa sakit. Bagaimana melihat wajah Allah. Lagi hebat. Subhanallah. Tuan-tuan dan perempuan. Cukup hebat. Kehebatan yang kemuncak. Ya, takkan merasa apa-apa. Ya, kalau sakit pun tak terasa. Apatah lagi yang lain-lain. Dia tidak akan merasa. Melainkan kenikmatan melihat wajah Allah. Yang yang layak wajah yang layak bagi baginya yang maha agung ya laisa lahu laisa ka mithlihi wa huwa samiul basir ya dia tidak menyerupai sesuatu pun ya dan dia mendengar lagi maha melihat baik dalam hadis lain menceritakan penduduk syurga tidak berpaling menuju ke nikmat lain selagi mereka terus selagi mereka terus memandang wajah Allah ya hadis okey hadis ini dikatakan yang bahagian yang kedua ni dalam hadis yang lain ini okey a uh, Syalbani mendoakan namun yang pertama tadi sahih kewujudan wajah Allah yang cukup cantik Nabi menjelaskan bahawa penduduk syurga beserta sempurnanya nikmat yang diberikan yakni bila sampai ke puncak melihat wajah Allah sempurnalah nikmat yang Allah berikan kepada kepada manusia ya Uh, yang diberikan Allah di syurga tidak diberikan sesuatu yang lebih mereka cintai daripada nikmat memandang Allah. Memandang Allah merupakan nikmat yang paling dicintai kerana perkara yang dihasilkan berupa kelazatan, kenikmatan dan kebahagiaan, kesenangan dan ketenteraman hati melebihi kenikmatan yang mereka dapat dari makan dan minum dan beda dari subhanallah itu kemuncak nikmat sehingga mereka sanggup meninggalkan segala-galanya makan dan minum hatta bidadari syurga pun mereka tak layan subhanallah nikmat kecantikan ya rab Allahu akbar mudah-mudahan Allah tunaikan hajat kita agar dapat masuk ke syurga dengan mudah dan dapat melihat wajah Allah amin ya rabbal alamin baik <tuh> Keduanya sama sekali tidak bisa dinisbahkan dengan orang satu dengan orang yang lain karena Allah berfirman mengenai hak orang kafir, "Kalla innahum 'an rabbihim yawma idhil lamahjubun summa innahum lasaalul jahim." Sekali-kali tidak sesungguhnya mereka pada hari itu benar-benar terhalang dari melihat Tuhan mereka. Kemudian sesungguhnya mereka benar-benar masuk ke neraka jahim ya surah al-mutaffifin. Okey, ayat yang kedua ini mengisyaratkan kepada kita bahawa kedudukan orang kafir ni bagaimana? Kedudukan orang kafir ni. Lalu Allah teruskan mengistihar dalam ayat ini sesungguhnya ya tidak sama sekali tidak sesungguhnya mereka yakni orang-orang kafir pada hari itu benar-benar telah -benar terhalang melihat wajah Allah. Orang kafir terhalang melihat wajah Allah. Tuan-tuan dan puan, wajah Allah ni nikmat. Bayangkan dalam kisah uh, Nabi Yusuf itu apabila wanita-wanita wanita-wanita itu melihat Nabi Allah Yusuf sampai ya tak berkedip mata sampai terpotong tangan, terpotong jari jemari mereka tak sedar kesakitan hanya melihat wajah Yusuf. Ya melihat wajah Yusuf yang dikatakan bahawa kecantikan Yusuf separuh kecantikan Adam. Kecantikan Yusuf dan Rahil ibunya itu separuh kecantikan Adam. Bagaimana kecantikan Adam? Ya, cukup cantik, hebat. Itulah Adam ahli syurga. Kecantikan silat-silat kita tengok pun mau potong kepala, bukan potong tak jari dah, potong kepala, potong hidung, potong segala-galanya. Ya. Cantik, tak terasa itu dia kedudukan. Jangan tunjuk muka kita kalau muka kita tengok pun nak, nak lawyer. Muka Nabi Yusuf, muka Rahil, maknya muka Adam, Hawa. Ya, kecantikan yang cukup cantik. Dan ini dia kecantikan Allah Subhanahu Wa Taala yang layak dengan sifat kecantikannya. Di mana lagi cantik kalau ahli neraka melihatnya langsung tak ada rasa apa-apa keseksaan selepas itu tak ada rasa apa-apa. Tuan dan perempuan dahsyat. Allah mengisyaratkan ya. Allah mengisyaratkan semua kebaikan-kebaikan yang dimiliki ahli syurga adalah kebaikan yang unik. Kalau ahli neraka merasakan, mereka dah tak kisah dah apa juga seksaan, mereka tak rasa sakit. Mereka tak rasa aa, kelaparan. Mereka tidak rasa dahaga. Mereka tidak rasa ketakutan disebabkan mereka merasakan kenikmatan sebahagian dari syurga. Ini Allah katakan ya dalam surah Al-Araf bagaimana kedudukan orang kafir tidak boleh meminum, merasakan kedudukan uh, kenikmatan ahli syurga kerana minuman ahli syurga, makanan ahli syurga adalah yang jenis sihat yang siapa dah makan dia takkan lapar. Dengan arti kata lain dimakan hanya untuk sedap-sedap. Kalau dah minum mereka tidak akan dahaga. Okay. Ini Allah ceritakan dalam surah Al-A'raf di mana kita lihat <coughs> surah yang ke-7, juzuk yang ke-8. Kita buka. Okay. Surah yang ke-7, juzuk yang ke-8, buka surah 156. Ayat yang ke-50 kita ambil. Bismillah. <coughs> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أيا ينكلم ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة ونادى اصحاب النار اصحاب الجنه ان افيضوا علينا من الماء او مما رزقكم الله قالوا ان الله حرمهما على الكافرين dan penghuni neraka menyeru penghuni syurga limpahkanlah kepada kami sedikit air atau makanan yang telah direzekikan Allah kepadamu mereka penghuni syurga menjawab sesungguhnya Allah telah mengharamkan keduanya itu ke atas orang kafir baik jadi ayat ini mengisyaratkan kepada kita bahawa Allah telah mengharamkan. Kerana orang-orang kafir bila dia memakan, meminum air, air yang dalam syurga ini. Ya, makanan dalam syurga. Dia takkan sakit dah lepas tu. Dia tidak akan rasa dahaga dan dia, dia tidak akan rasa lapar. Tuan-tuan dan perempuan, dahsyat kenikmatan syurga. Oleh kerana itu Allah tidak menunjukkan pada hari akhirat wajahnya kenapa? Bila ditunjukkan akan terpadamlah segala-gala penyakit kesakitan dan keseksaan habis ya kenikmatan Allah melihat wajah Allah itu segala kemuncak kebaikan okey baik jadi ini dia oleh kerana itu ayat ini apabila Allah mengatakan kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun sekali-kali tidak sesungguhnya mereka pada hari itu benar-benar terhalang dari melihat Tuhan mereka thumma innahum lasalul jahim kemudian sesungguhnya mereka itu benar-benar dimasukkan ke dalam neraka jahim. Allah mengumpulkan dua seksa bagi orang kafir yaitu mereka seksa yang yang yaitu terseksa diseksa yaitu seksa neraka, yang kedua tidak bisa melihat wajah Allah. Bagaimana Allah mengumpulkan dua kenikmatan untuk kekasihnya yaitu menikmati isi syurga dan memandang Allah. Ya nikmat syurga itu merupakan nikmat diikuti dengan nikmat yang berikutnya ialah melihat wajah Allah. Jadi Allah menjelaskan keempat nikmat di dalam surah Al-Mutaffifin ya dan diberiku, dan berikut firman Allah mengenai hak orang-orang yang baik. Ya Allah katakan innal abaror lafi na'im 'ala al-ara'ikalladurun Sesungguhnya orang-orang yang berbuat baik itu benar-benar berada di dalam kenikmatan yang besar, yakni syurga. Mereka duduk di atas dipan-dipan yang sambil memandang-mandang. Sesungguhnya salah besar dalam menafsir ayat ini mereka adalah yang berkata mereka melihat musuh-musuh orang Islam diseksa. Ya. Ada oleh kerana itu, tuan-tuan dan perempuan dalam memahami penafsiran Al-Quran dan Al-Hadis, mesti kita bersandarkan fakta yang ini ditafsirkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para sahabat, tabi'in dan tabi'in, tabi tiga generasi yang terbaik yang disebutkan, dikumpulkan dalam satu lafaz hadis. Khairun nasi qarni, summa ladhina yalunahum, summa ladhina yalunahum. Sebab baik, manusia adalah di zamanku, kemudian zaman tabi'in, kemudian zaman tabi'in, tabi'in. Yang ini, Zaman yang berapat zaman yang rapat antara satu sama lain kerana mereka sahaja yang memahami penafsiran al-Quran oleh kerana itu mereka yang cuba nak mentafsir al-Quran dan hadis mesti rujuk kepada tiga penafsiran yang dikatakan salafus soleh kalau tidak akan berlaku penyelewengan kalau tidak akan berlaku penyelewengan yang jauh penafsirannya dan salah oleh kerana itu bila kita menyaksikan dalam penafsiran Al-Quran, dalam penafsiran Al-Hadis peristiwa akhir zaman. Misalnya orang tengah sibuk kisah Ya'jud wa Ma'jud, Ya'jud wa Ma'jud. ditafsirkan dengan siapa nama? China, dengan Rusia, dengan negeri-negeri tertentu. Tuan-tuan dan perempuan, Al-Quran dalam surah Al-Anbiya dan surah Al-Kahfi yang disunatkan surah Al-Kahfi dibacakan pada hari ini menceritakan Ya'jud wa Ma'jud surah Al-Anbiya menceritakan ya wa Ma'jud bagaimana dia keluar. Ibn Abbas telah mentafsirkannya. Kalau dia tak keluar seperti mana yang ditafsirkan oleh para sahabat yang memahami bagaimana Rasulullah terangkan, maka jangan kita mentafsir ikut akal kita. Merbahaya. Bila penafsiran yang salah, dia akan membuatkan kita punya anutan kefahaman kita salah dan persiapan kita salah. Ikut sajalah tiga kurun yang terbaik mentafsir. Jangan ikut orang-orang yang akhir ini. Mulalah dia tafsir dulunya kononnya China, ya. Kemudian ada yang mengatakan Rusia. Ya, nauzubillah min penafsiran zalik penafsiran-penafsiran yang salah begini. Ikut kembali sebagai penafsiran asarus salaw. Masalahnya tak nak buka tafsir. Kita duk sibuk buka handphone, WhatsApp, ya Google Map, apa itu apa, ni? video Facebook itu je yang kita buka. Tak ada nak buka kita tafsir. Ialah masalah kurang kemampuan kita dalam menguasai bahasa Arab. Mudah-mudahan Allah memudahkan tuan-tuan perempuan. Ya. Tapi ingat. Manhaj ilmu rujuk kepada guru-guru yang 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 berautoriti. Maksudnya guru-guru yang memahami Quran dan sunnah. Yang sebenar-benarnya. Baik. Di sini kita lihat balik. Karena apa Imam Ibn Qayyim Al-Jawziyah memper mempertikaikan terdapat tafsir mengatakan mereka melihat musuh-musuh orang Islam ataupun mereka melihat istana dan kebun syurga yang dimasukkan pada ayat al Ara'iki yang zurun di atas dipan-dipan sambil memandang. Semua penafsiran itu melencong dari tujuan dan menunjuk arti yang lain. Makna yang benar hanya satu iaitu memandang wajah Allah. Okay? Penafsiran ini Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan itu adalah melihat wajah Allah. Kemudian berbeza dengan orang Islam berada di syurga melihat Allah, orang kafir terhalang melihat untuk melihat Allah. Sebagaimana dalam al-Quran sesungguhnya mereka benar-benar masuk ke dalam neraka. Maka berfikirlah dalam pemikiran kamu bagaimana Allah membalaskan ucapan-ucapan orang kafir terhadap musuhnya di dunia dengan ucapan itu mereka mentertawakan Allah membalaskan dengan kebaikan di hari kiamat sesungguhnya orang-orang kafir ketika mereka orang mukmin lewat melalui di depan mereka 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 maka mereka saling mengedipkan mata dan saling mentertawakan sebagaimana Allah menceritakan dalam surah al-mutaffifin okey tuan-tuan dan puan-puan jom kita buka dalam surah al-mutaffifin surah al-mutaffifin juzuk yang ke-30 surah yang ke 83 Muka surat 587. Dan kita ambil daripada ayat yang Ibn Qayyim katakan surah ayat yang ketiga, 32. Baik. Dalam ayat yang ketiga puluh dua, Allah mengatakan, Bagaimana perbuatan orang kafir bermain-main mengejek-ngejek orang Islam? Jadi Ibn Qayyim Al-Jawziah mengatakan Allah balas ejekkan itu dengan mereka tak dapat melihat Allah, orang mukmin dapat melihat Allah. Oleh kerana itu, wahai ahli sunnah, orang yang memperjuangkan sunnah, sabar. Ya, Nun di sana menanti kita tempat yang terbaik, bahasan yang terbaik. Apa Allah katakan kepada orang-orang yang begini? Baik. Dalam ayat yang ke-32, Allah mengatakan, Wa idza qalu in Ayat betul 32 ya. Wa idza qalu inna ha'ula ila dan apabila mereka melihat orang-orang mukmin mereka mengatakan sesungguhnya mereka itu benar-benar orang yang sesat. Okey, ayat yang ke-32. Dalam ayat yang lain Allah menceritakan mereka melihat orang mukmin ya, mereka mengejek-ngejek dengan menggenyik-genyikkan mata. Ya taghamazun, mengejek-genyikkan mata kan Macam kita kan. Okey, itu genyik mata. Ah, ha, mengejek ngejek lah. Ngejek berbagai bentuk, ejek rupanya tuan-tuan dan puan-puan bila kita menyaksikan hadis-hadis ya, genyitan mata termasuk dalam perkara yang akan dihisapkan. Allah mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kha'inul ayun, pengkhianatan mata. Ya, para nabi Rasulullah katakan para nabi tidak pengkhianat dengan matanya. Maksudnya kalau kita genyit-genyit dengan mata ke Tinga, tinga ke, ke, ya, boleh bergerak mulut ke, macam mana mulut muncung ke, sengit ke, macam-macam tu, ya, kalau ada isyarat untuk mengata berdosa kata bahasa tangan pun ya penumbuk ya apa lagi yang kita nak buat good ke ya. semua menjadi isyarat ada pahala ada dosa jangan main-main ya subhanallah melalui pengalaman kan bahasa-bahasa mata ni ada bahasanya yang tersendiri yang pernah saya katakan kan kalau kita saya duduk di Pakistan ya kita tahu kalau orang Pakistan buat macam tu tak boleh bagi kita maksudnya tak baik bagi dia maksudnya tak baik ya buat macam tu ataupun macam tu ya maksudnya laknat jangan kita pergi laknat dia pula ya mentang-mentang kamu tak tak okey aku dekat pam minyak tu ya petrol pam tu kita minta cuci tingkap je dia buat dek aje kita buat macam itu. jangan berdosa maksudnya laknat kamu ya laknat kamu satu laknat dua laknat kalau dua tu itu maksud dia. Oleh kerana itu, apabila Allah menegur, menurunkan ayat kepada Abu Lahab, tabat siada, celakalah kedua tangan Abu Lahab tu apa? Kita kata apa yang nak celakanya? Tak. Itu bahasa isyarat. Celaka satu, celaka dua. Dia tujukan kepada Rasulullah, celaka kamu Rasulullah. Itu dia. Maksud dia. Tapi kita tak faham. Ya? Rupanya di Pakistan, tu maksud ni adalah celaka. Satu celaka, dua celaka. Okay. Maksud ni, dos uh, apa ya uh, dosti uh, ni dos kawan ya yeah. uh, dia ada kalimah-kalimah ya yeah. uh, kalau macam ni je tak nak kawan kalau macam ni uh, kawan okey jadi bahasa-bahasa macam ni kena jaga dan di Pakistan genyet-genyet macam ni tak boleh ya yeah. genyet macam ni satu mata genyet dua mata uh, tu lantak kita lah tu biasa tapi genyet satu mata tak boleh dia ada bahasa isyarat yang tak baik naudzubillah min zalik ya itu melalui kesilapan saya lah kita biasa buat kat sana rupanya berbahaya tak boleh ya nauzubillah min zalik okey ala kuliah nak ceritakan bahawa mereka mengejek-ngejek orang-orang yang beriman apabila lalu di depan mereka dan akhirnya Allah ceritakan pula dalam ayat ini maka pada hari itu orang yang beriman mentertawakan mereka yakni ayat yang berikut ya dalam ayat 30, Empat. Buka muka surat sebelah. Falyawmal ladhina amanu minal kuffar yadahakun. Dan mereka pada hari itu orang-orang yang beriman mentertawakan orang-orang kafir. Okey, jadi ayat ini mengisyaratkan orang mukmin mentertawakan orang kafir. Ya, dan mereka diberikan petunjuk yang mana petunjuk yang terbesar selepas itu ialah melihat wajah Allah disebabkan kesabaran mereka. Kemudian Allah berfirman, Alal ara'iki yang durun. Mereka duduk di atas dipan-dipan sambil memandang sehingga mereka melepaskan pandangan Allah tidak menerangkan hal yang lain yang dilihat mereka. Hal yang paling luhur, paling agung dan paling tinggi yang mereka lihat adalah Allah melihat Allah adalah hal yang paling tinggi dan paling utama daripada berbagai-bagai pandangan. Melihat Allah merupakan tingkatan hidayah yang paling tinggi sehingga Allah menjadikan hal ini sebagai balasan kepada orang kafir yang telah berkata di dunia sesungguhnya mereka benar-benar orang yang sesat. Subhanallah. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengkaitkan ayat ini begitu menarik sekali disebabkan apa yang dilakukan oleh orang kafir terhadap orang mukmin, orang Islam, tertekan orang Islam dibuatnya, lalu Allah berikan nikmat yang terbaik bagi orang Islam, menghilangkan segala duka citanya dengan melihat wajah Allah di di akhirat kelak. Adapun yang dikehendaki ayat yang kedua ayat di atas adalah melihat Allah baik secara khusus, umum dan mutlak. Ketika angan-angan secara konteksnya, maka kedua ayat tersebut hanya mengarahkan pada melihat Allah baik secara umum Mau pun secara khusus sebagaimana kenikmatan yang berada di dalam syurga tidak bisa dinisbahkan kenikmatan melihat wajah Allah yang maha luhur maka kenikmatan dunia tidak bisa dinisbahkan juga dengan nikmat cinta makrifat rindu kepada Allah dan merasa aman dengan pertolongan Allah okey ini di antara perkara yang diperincikan oleh Ibn Qayyim Al-Jauziyah yang mana nikmat syurga satu bab nikmatnya melihat wajah Allah satu bab melihat wajah Allah tidak sama dengan nikmat dalam syurga. Kemuncak nikmat syurga tetapi kemuncak atas kemuncak nikmat melihat wajah Allah. Okay, itu kedudukan. Jadi dia me, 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 uh, memberikan penerangan ada dua perbezaan bila seorang itu dalam syurga dia akan memiliki dua nikmat. Kenekmatan syurga dan kenekmatan melihat wajah Allah. Dua yang berbeza. Dan dibagikan contoh di, di dunia ini Ya, kenikmatan dunia juga tidak boleh dikata oh semuanya nikmat dunia, tak. Dia ada beza-beza. Yang disebutkan nikmat dunia satu bab, nikmat ubudiah kita, munajat kita kepada Allah satu bab. Ya, itu kenikmatan yang lain. Terpaksa kenikmatan-kenikmatan yang berkaitan dengan kehebatan Allah, kehebat kerinduan kita kepada Allah itu nikmat yang lain. Ya, tidak sama dengan kenikmatan dunia yang sementara ini dan merasa kenikmatan memandang wajah Allah mengikut makrifat kepada Allah dan cinta kepadanya kerana kenikmatan itu mengikut pada perasaan dan kecintaan sehingga ketika seorang kekasih itu paling mengetahui kekasihnya dan paling cinta mencintai kekasihnya maka mendekat melihat dan sampai kepadanya itu lebih besar kenikmatannya jadi tuan-tuan dan puan-puan kita hidupkan kenikmatan kita dalam siri beribadat untuk melihat wajah Allah dengan sebaik-baik yang mungkin. Dengan arti kata lain, supaya kita dapat melihatkan wajah Allah dengan cantik, dengan jelas, dengan uh, dengan keadaan yang selesa yang dimiliki oleh orang-orang yang betul-betul beriman. Baik, kita masuk bab yang yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. pasal kelima bahagian kelima pertolongan dan rezeki merupakan kekuasaan Allah pertolongan dan rezeki merupakan uh, dan rezeki merupakan kekuasaan Allah Pertolongan dan rezeki hal yang kelima adalah sesungguhnya makhluk tidak memiliki kekuatan untuk memberikan manfaat dan bahaya. Tidak memiliki kekuatan untuk memberi dan mencegah. Memberi petunjuk dan menyesatkan. Memberi pertolongan dan menghinakan. Merendah dan menaikkan. Darajat memulia dan menghinakannya. Hanya Allah dan zat yang menguasai dialah yang zat yang memiliki semua itu. Okey, jadi dalam bab ini ialah di antara perkara yang kita kena imani. Semua itu adalah kehendak Allah dan kekuasaan Allah dan tidak ada sesuatu pun melainkan dengan izin Allah. Dan kita hatta kita nak mendirikan solat subuh ataupun mendengar kelas ini pun dengan izin Allah, la haula wala wa illa billah. Tidak ada kekuatan yang sebenar-benar kekuatan ya melainkan dengan izin Allah ataupun dengan kehendaknya. Okey baik. Dalam al-Quran Allah berfirman dalam ayat surah Fatir Ya dalam surah Fatir ayat yang kedua kita bacakan pelayur buku ni Auzubillahi minasyaitonirrajim Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsikalah wa ma yumsik fala mursilalahu min ba'dih wa huwal azizul hakim apa saja di antara rahmat Allah yang dianugerahkan kepada manusia maka tidak ada yang dapat menahannya dan apa saja yang ditahankan oleh Allah maka tidak ada siapa yang sanggup melepaskannya sesudah itu dan dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Okey. Jadi ayat ini mengisyaratkan bahawa apa saja di antara rahmat Allah yang dianugerahkan kepada manusia tak ada siapa yang boleh menahannya. Ini dia. Ini tekad keyakinan kita kepada sifat rububiyah ketuhanan. Allah yang layak kita menjadikan dia sebagai ilah untuk disembah. Ya. Sifat ketuhanan yang melayakkan dia digelar sebagai Tuhan untuk disembah. Ya. Apa yang diberi kepada manusia, manusia boleh dapat. Tak ada siapa yang halang. Apa yang Allah halang, tak ada siapa yang boleh memberikannya. Okay. Kemudian Allah berfirman lagi. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم سورة يونس Jika Allah menimpakan suatu musibah kepadamu, maka tidak ada bisa yang tidak ada yang bisa yang mampu menghilangkannya kecuali Dia. Dan, dan jika Dia mendatangkan kebaikan bagi kamu, maka tidak ada yang dapat menolakkan kurniaannya. Dia memberikan kebaikan kepada siapa saja dikehendaki di antara hamba-hambanya dan dia maha pengampun lagi maha penyayang. Okay. <tuh> Ayat ini mengisyaratkan juga bahawa jika dia memberikan musibah, tak ada siapa yang mampu untuk menahannya. Ya subhanallah macam apa yang berlaku pada sekarang ini, ya Allah ujikan dengan coronavirus misalan, penyakit yang berwabak ini. Maka cuma kita kita tahu bahawa ianya Aa, mesti bergantung kepada ayat-ayat al-Quran pertama Allah memang akan turunkan ujian-ujian yang sebegini seperti begini ya tak terdapat dalam al-Quran dan hadis sebagai ujian kepada kita liab luakum ayyukum ahsanu amala untuk diuji siapa yang terbaik cuma kita mesti juga untuk mendapatkan jalan penyelesaian ha, itu dia ya takdir kita qada Allah kita gunakan qada dia juga untuk menyelesaikan yakni melalui hadis-hadis yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa semua penyakit ada ubatnya dan juga di antaranya habbatus sauda syifa il syifa likulli da illa mat aw illa sam habbatus sauda ubat bagi segala penyakit kecuali mati dan juga ada hadis, hadis yang Al-Quran menyebutkan tentang Al-Quran sebagai ubat, madu sebagai ubat, tahajud itu sebagai ubat. Apa lagi? Ada hadis, hadis menceritakan banyak ubat-ubat yang boleh kita jadikan sebagai satu research untuk menyelesaikan masalah coronavirus. Begitu juga dalam hadis yang mengatakan larilah kamu dari penyakit sopak, penyakit kusta seperti mana kamu lari daripada singa. Ya. Jadi ianya amat penting untuk kita mengkaji balik. Karena setiap penyakit mesti ada ubat. Dah Allah kata begitu, Rasulullah kata begitu, mesti ada ubat. Tetapi berhati-hati sahaja. Cuma kita berhati-hati, ya, ada bab kata orang kadang-kadang ubat-ubat itu takut bercanggah. Pertama, bercanggah dari satu sudut, jika kita mengambil cara tradisional, takut ada unsur-unsur syirik. Dan kedua, jika kita ambil secara moden, takut ada unsur drug ataupun unsur-unsur yang berbahaya. Ya, Allah alam ilmu di sisi Allah, maka kita mengambil melalui orang-orang yang diamanahkan orang Islam yang diamanahkan untuk memikul tanggungjawab ini. Tapi setiap penyakit ada ada ubat. Baik. Allah berfirman lagi yang disebutkan di dalam surah Ali Imran ayat yang ke-160. Ya, boleh siapa yang ni nak buka 160. Surah Ali Imran surah yang ketiga ayat 160. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. In yam وبيا ايات 160 ان ينصركم الله فلا غالب لكم وان يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون Jika Allah menolong kamu maka tak, tidak ada orang yang dapat mengalahkan kamu. Jika Allah membiarkan kamu tidak memberi pertolongan maka siapakah gerangan yang dapat menolong kamu selain dari Allah sesudah itu. Karena itu hendaklah kepada Allah sahaja orang mukmin bertawakal. Okay. Dalam konsep ayat ini mengisyaratkan kepada kita hanya di antara ubat-ubat atau penyelesaian yang terbesar adalah bertawakal kepada Allah secara mutlak. tawakal. Ya masalah kita diganggu dengan perkara-perkara dunia yang telah menjadikan uh, kita ni bergantung kepadanya. Itu masalah kita. Ya masalah kita. Dalam asar ataupun hadis apabila Sayyidina Umar dikata uh, Rasulullah katakan berkaitan dengan burung. Kalaulah ya asar hadis ataupun kaul uh, ibnu umar as saidina umar Kalaulah kamu bertawakal benar-benar tawakal kepada Allah seperti mana tawakalnya seekor burung ya tawakal seekor burung dia burung ni dia tak ada kerja ya dia tidak ada punch card tak ada uh, maksudnya tak masuk pejabat tak buat kerja-kerja yang untuk mencarikan kewangan dia ya Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika kamu mengisyaratkan jika kamu bertawakal seperti tawakalnya seekor burung keluar tu kosong tak ada apa dalam diri dia Allah bagikan dia sayap ya maka keluar dia keluar keluar dia keluar dalam keadaan kosong dibalik dalam keadaan mempunyai makanan-makanan yang penuh tembolok dia dan akhirnya dia bawa kepada anak-anaknya dibagikan makan tu dia tawakal yang Allah tunjukkan kepada burung yang begitu tinggi. Dan saya agak tertarik dalam konsep tawakal itu, terutamanya bila kita saksikan, ya, saksikan misalan uh, kita tengok uh, orang yang kerja pejabat dah uh, dah kira makan gaji bulan. Tetapi orang yang membuka pasar, uh, membuka kedai gerai, ya, bila dia buka je gerai dia tak ada apa-apa. Hanya mengharapkan orang datang. Jadi tawakal yang tinggi waktu itu menyerahkan kepada Allah, orang datang itulah rezeki dia. Orang orang datang rezeki dia. Tapi kena usaha. Tu ya, usaha tu penting. Dia di antara juzuk daripada tawakal. Begitu juga orang yang bawa teksi, ya. Orang yang bawa teksi dia pergi tu kosong. Minyak ada, alhamdulillah kereta ada dan dia driver. Okey, dia bergerak keluar kosong seperti buku. Lalu bila datang seorang tahan, nampak dah Allah bagikan rezeki. Di situlah bermula rezeki-rezeki mereka. Jadi tawakal yang perlu tinggi. Tawakal yang tinggi ini perlu sekali kerana untuk membetulkan perjalanan kita terutamanya kalau mengikut ayat ini berkaitan dengan perjuangan jihad fi sabilillah. Kemudian dalam surah Yasin ayat yang ke-23. Surah Yasin ayat yang ke-23. Surah Yasin surah yang ke-23. 3 36 surah yasin surah yang ke 36 ayat yang ke 23 juzuk yang ke 22 okey jumpa a'udzubillahi minasyaitanirrajim أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدَنِي الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَا تُغْنِي عَنِّي لَا تُغْنِي عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنْكِذُونَ إِنِّي إِذًا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ Mengapakah aku akan menyembah tuhan-tuhan selainnya yakni Allah jika Allah yang Maha Pemurah menghendaki kemudaratan terhadapku niscaya syafaat mereka tidak memberi manfaat sedikit pun bagi diriku dan mereka tidak pula dapat menyelamatkan aku sesungguhnya aku kalau begitu pasti berada dalam kesesatan yang nyata ya orang yang mengambil tawakal mereka selain daripada Allah ya itu yang gantung-gantung apa ni tangkai tangkai tangkal gantung tangkal kat tangan kat kereta kat rumah apa semua dengan unsur-unsur yang syirik mengisyaratkan tawakal mereka terus kepada bukan selain daripada Allah Uish, berbahaya tuan-tuan dan perempuan. Macam mana mereka boleh meletakkan Allah begitu sekali? ya? tangkal-tangkal yang dicipta oleh mereka sendiri kononnya boleh menjauhkan hantu raya apa semua akhirnya mensyirikkan mereka kepada Allah dan menjauhkan mereka dari syurga mendekatkan mereka dari neraka jangan ya, jangan ingat tuan-tuan dan puan terutamanya para pendengar elakkan sedaya upaya dalam unsur-unsur syirik yang begini terjebak dalam kaum keluarga kita ya elakkan okey kita habiskan ada sikit lagi Ayat yang berikutnya, ayat surah Fatir. Surah Fatir sebelah surah Yasin. Sebelum daripada satu ke ke surah Yasin itu surah Fatir. Yang ini surah yang ke-35. Ayat yang ketiga. Jumpa. Ke surah 434. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون Wahai manusia, ingatlah akan nikmat Allah kepadamu. Adakah pencipta selain Allah yang dapat memberi rezeki kepadamu dari langit dan bumi? Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selainnya. Maka mengapakah kamu berpaling dari ketauhidannya? Okey. Ini pun termasuk dalam masalah-masalah ketauhidan. Yang kita takut rezeki kita lama dipotong gaji apa semua tu ya semua rezeki-rezeki kita ni nauzubillah min zalik Ketak ketakutan ini kalau tidak dihalakan mengikut cara syarak maka dia akan merosakkan akidah kita rezeki ya subhanallah seorang hamba Allah ni datang ya toke dia toke pada uh, restoran dia cerita orang yang pertama ni yakni bekas isteri dia dulu ya waktu handle restoran dia kata tawakal dia tu merapu, bukan mengikut seperti syarak. Dia takut dalam keadaan takut orang tak datang. Apa dia buat? Dia pergi jumpa bomo, dia ambil, letak dalam balang beras ya, sebagai tangkal dalam tempat kaunter keuangan dia, dalam tempat barang makan, apa ni tempat-tempat semua dalam restorannya ada tangkal-tangkal. Tuan-tuan dan puan-puan, Allah uji hancur. Ya, Allah uji hancur. Syirik. Bayangkan hancur dalam keadaan syirik suaminya kata wallahi ya semenjak tu dia faham sunnah ya tapi dia dah tak setuju perbuatan isteri dia tapi bila dia faham sunnah dia kata bila saya faham sunnah saya nampak benar apa yang Allah katakan seorang yang masya-Allah ya saya hanya serah kepada Allah dan saya yakin kepada rezeki ini bersedekah waktu saya sekali tu bawa pelajar-pelajar kan dia kata tak ustaz hari ini saya nak bersedekah lalu dia bersedekah makan ya sarapan je makan tu dalam 20 orang dia kata tahu Ustaz saya sedekah pada hari itu Allah balikkan lipat-lipat -lipat ganda tak pernah saya dapat pada hari Jumaat masya-Allah tu dia tangkal yang sebenar seharusnya kita aktimatkan. ini seorang tu buat tangkal dan bukan sebagai tangkal untuk dilimpahkan rezeki tangkal untuk keselamatan nauzubillah min zalik di kalangan mak bapak pelajar ya tapi kita terangkan salah tak boleh buat begitu ya bila dikatakan kena letak uh, duri bunga mawar bunga ros ya dia letak dekat tingkap-tingkap kenapa dia tanya ayah dia untuk menghalang syaitan masuk itu tangkal lah tu ya bentuk tangkal itu belum lagi yang diletakkan di atas atas pintu apa lagi di dekat kereta lagi apa yang kita biasa tengok kedai mama tu kalimah kaf lam yasin apa semua tu yang terbalik terbalik semua tu ya hatta nombor 786 bismillah yang dikaitkan bismillah itu tangkal lah tu walaupun 786 itu dinasabkan pada bismillah syirik kufur kalimah kufur sebenarnya yang biasa kita tengok di kedai-kedai mama ya tangkal haram hukumnya dia boleh menyebabkan kesyirikan yang besar yang menyebabkan kita ini hilang amalan-amalan soleh kita. Okey. Jadi oleh kerana itu tuan-tuan dan puan-puan berbahaya. Letakkan rububiah Allah itu benar-benar keyakinan kita betul sifat Allah. Allah yang layak kita sembahkan kemampuan dan kekuatan dia, kehebatan. Masalah keyakinan kita tidak ada pada Allah. Itu puncanya. Keyakinan kita ala kadar saja dengan Allah. Akhirnya kita berhadapan. Ingat tuan-tuan dan perempuan. Di saat kita nak mati, hanya Allah yang kita aktimatkan. Kita berharap. Di saat kita duka, sedih, hanya Allah yang kita perlukan. Takkan di saat kita senang, Allah kita tinggalkan. Jangan. ya, Jangan. Baik. Jadi ayat ini dalam surah Fatir ini amat penting untuk kita ketahui. Bahawa wahai wahai manusia kalimah ini bukan orang mukmin je dikatakan kepada manusia seluruhnya ingatlah akan nikmat Allah kepadamu kita lahir itu siapa yang bagi rezeki kepada kita tak ada siapa kita tak kerja tak ada apa tapi Allah bagikan juga rezeki kerana rezeki kita telah ditetapkan janganlah bertangkal tangkal tuan-tuan dan puan pada saat kita nak mati satu titik air pun kita tak akan dapat rezeki kita satu uh, <coughs> satu molekul oksigen O2 tu pun kita tak dapat nak sedutkan ya itu kalau dah tak ada rezeki oleh kerana tu banyak iktimad kepada Allah jangan sampai kita syirik ke, kepada Allah dan berikutnya ayat yang terakhir dalam <coughs> muka surat ni ayat dalam surah al-mulk <coughs> suara pun dah habis dah geram sangat masalah syirik kita pandai remeh ya sedangkan dia lebih besar daripada dosa berzina lebih besar daripada dosa mencuri lebih besar daripada dosa ialah segala-gala dosa Baik dalam surah Al-Mulk ayat ayat 20 21 Allah berfirman A'udzu <ación> billahi minasy <diction�> syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim أمن هذا الذي يرزقكم أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور atau siapakah dia yang menjadi tentera bagimu yang akan menolongmu selain daripada Allah yang Maha Pemurah orang-orang kafir itu tidak lain hanyalah dalam keadaan tertipu atau siapakah dia yang memberi kamu rezeki jika Allah menahan rezekinya sebenarnya mereka terus-menerus dalam kesombongan dan menjauhkan diri subhanallah dalam ayat ini Allah memberikan satu perkara satu uh, peringatan kepada kita untuk kita berfikir ya siapakah siapakah yang akan menjadi bala tentera bagimu yang akan menolongmu selain Allah yang Maha Pengasih ya orang kafir hanya tertipu nak menceritakan bahawa semua pertolongan-pertolongan keselamatan walaupun kita berada di dalam keadaan tentera Islam ya kalau kita menyaksikan tentera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam badar berapa orang 313 yang dinilaikan dengan tentera kafir Quraisy adalah 1000. Di mana datang pertolongan tu? Biasanya 313 habis Kalah. Tentera Bad Uhud 1000 tentera Islam 3000 tentera kafir. Ya. Alhamdulillah Islam menang. Tentera dalam perang Tiga 3000 tentera Islam 10000 tentera kafir ya. Macam itu juga pertolongan Allah. Tuan-tuan dan puan-puan. Tentera Jalut dengan tentera Tolut dalam surah Al-Baqarah. Ya, tentera Jalut dengan tentera Tolut. Tentera Tolut berapa? Tentera Jalut berapa? Yang dikatakan tentera Tolut hanya 313. Tentera Jalut 100 ribu lebih. Tapi kemenangan kepada tentera Tolut. Ya. Ini di antara perkara yang kita kena faham. Apabila penduduk Mekah tak mampu nak mengawal tentera, menahan tentera-tentera bergajah untuk menyerang, menyerang Kaabah. Tetapi Allah bantu kerana itu adalah rumahnya, rumah yang dijadikan sebagai syiar agama. Lalu dihantarkan tentera Ababil, burung Ababil, Allah ceritakan dalam al-Quran. Nampak tak? Jadi pertolongan demi pertolongan hanya adalah milik Allah. Kemudian Allah mengatakan atau siapakah yang memberimu rezeki jika Allah menahan rezeki tersebut? Siapa yang akan bagi rezeki kepada kita? Kalau Allah nak Allah tahan rezeki tersebut, tak ada siapa yang mampu. Cukup Allah tahan selera kita makan, rezeki dah terputus. Cukup sampai pada hari kematian kita, Allah hentikan nafas kita. Allah hentikan air yang masuk dalam tubuh badan kita. Allah hentikan makanan kita. Kita dah tak ada apa-apa pada waktu itu Maka siapa yang dapat menolong kita? Bawalah kepakaran seluruh dunia sekalipun, maka tidak ada siapa yang dapat membantu kita pada hari itu. Jadi tuan-tuan dan perempuan banyaklah kat diri kita bertawakal kepada Allah, banyakkan diri kita menyerah kepada Allah dan banyakkan diri kita menjadikan hamba Allah yang sebenar-benarnya supaya kita tidak melakukan kekufuran, kesyirikan dan juga perkara-perkara yang tidak mendatangkan manfaat untuk kita membekalkan diri kita ke ke alam akhirat. Baik, uh, ada soalan sikit sampai saya nikmat hari hari Okey, soalan dari sahabat kita. Assalamualaikum. Ustaz, saya setiap hari dari kecil sampai sekarang saya rasa nikmat hari-hari. Masya Allah. Alhamdulillah, tuan-tuan dan perempuan rasa nikmat hari-hari. Dahsyat tu. Bersyukur ingat bersyukur. Kenapa orang mukmin dia berhadapan dengan dua perkara ya, kita di dunia ini dunia ni terpaksa berhadapan dengan dua perkara. Kenikmatan atau musibah. Tetapi bagi orang mukmin kedua-duanya baik. Ke dalam musibah dia bersabar, dia bersyukur. Orang yang uh, dalam nikmat dia bersyukur uh, dan dia Uh, dia uh, dia dia redha dan dia bersyukur. Jadi dalam bab ini uh, orang uh, sahabat yang bertanya ni kita kata alhamdulillah tuan tuan uh, a nikmat start dari kecil sampai nikmat hari-hari sampai sekarang ni adakah saya boleh untuk rasa nikmat akhirat dan syurga? Tak, ya. Kenapa tidak boleh? bahkan kita menyaksikan di kalangan para sahabat bukan nikmat saja melimpah ruah di zaman tabiin tabi' tabi'in tabi kenikmatan yang begitu dahsyat mereka nikmati ya tetapi mereka taat kepada Allah nikmat-nikmat yang Allah bagi tu uh, lupa dia diikuti dengan satu hadis dunia ini penjara orang mukmin Okay, penjara orang mukmin yang dimaksudkan dalam hadis ini ialah kita ini dikawal maksudnya kita tidak boleh melampaui batas-batas yang mana disyariatkan ya jadi bila kita dipenjarakan maksud kita kawalkan diri kita daripada melakukan apa uh, dilarang uh, kita kawal dari melakukan perkara yang dilarang oleh Allah maka itu menyebabkan kita terhalang terbatas kita dipenjarakan dalam bentuk-bentuk yang begitu. Maka penjara yang begitu adalah dibenarkan, disyariatkan dan ianya terbaik. Supaya kita tidak terjebak dalam masalah-masalah jalan-jalan syaitan, apa yang syaitan bawa, maka itulah yang dimaksudkan di penjara. Bahkan kita akan diuji pula dengan ujian-ujian. Tetapi tuan-tuan dan perempuan, nekmat yang Allah bagi itu, nekmat yang Allah bagi pada Uh, sahabat kita yang bertanya merupakan nikmat yang perlu disyukuri di antara syarat sifat-sifat nikmat yang disyukuri ialah pertama dengan ucapan alhamdulillah itu satu dan kedua kita sebarkan nikmat tu kepada orang yang lain juga kalau ada kelebihan kepada kewangan kita bersedekah kalau ada kelebihan daripada pandai untuk memberi idea-idea idea. apa salah kita bagi idea ataupun kekuatan badan untuknya kita bantu orang-orang yang susah. Jadi itu di antara sifat-sifat ya yang terbaik bagi orang yang menerima nikmat dan banyak akan bersyukur dan bantu kepada orang yang kurang menerima nikmat. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan kalau itulah cara kita menyelesaikan nikmat yang Allah beri maka confirm insya-Allah Allah akan bagikan ya janji akidah kita betul tauhid kita betul dan amalan kita betul, Allah tidak pernah memungkiri janjinya dan dia akan memberikan kita apa yang kita inginkan. Yang syurga Firdaus dan melihat wajahnya. Wallahu alam bisawab. Jadi cukup sampai di sini. Yang baik itu datang daripada Allah. Salah silap daripada saya sendiri. Aku lukau lihaza wa astagfirullah uli walakum. warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika. Asyidu Allah. astagfirullah wa atubu